Bismillahirrahmanirrahim. So we continue with our lesson for today. So for last week, you already learned about different kind of network attack using social engineering, and also how we going to exploit human weaknesses. So for this week, we will also discuss about different kind of cyber attack, but for this week, it's more specific on networking and server attack. So here, maybe if there is a time, I will show you maybe some demonstration how we can use Kali Linux so that we can do networking level attack. So kita akan tengok. Mungkin saya tunjuk sikit lah. Very simple SQL injection, ataupun mungkin kita akan try gunakan Metasploit punya framework. So Metasploit ni dia ada database of known exploit yang kita boleh guna. So nanti kita boleh tengok. Okay, so the objective is first we will describe the different type of networking based attack, and after that maybe we will explain how server are attacked, right? So server ni selalunya memang kalau dekat company memang ada lah. So pasal server ni adalah satu host yang mana dia akan serve different type of services. So server ni dia bukanlah limited kepada satu service saja. So contoh kalau company tu ada website. So dan in the same time dia ada dia punya email. So dalam satu server selalunya dia akan itulah yang dia akan serve website dia, dan juga dia akan mungkin install Microsoft Exchange kalau dia ada email punya services lah. Mungkin kalau dia ada file transfer ke ataupun macam-macam, so selalunya dalam satu server. So kalau company tu mungkin besar sikit where dia can afford to have multiple hosts, dan mungkin dia boleh install virtualization di mana dia boleh buat server cluster, virtual machine, containerization and everything and so on. Tapi kalau mungkin kalau company kecil, mungkin dia hanya limited kepada several server sahaja. So kita akan tengoklah macam mana. And this also apply kalau contoh kita menggunakan cloud computing punya services, di mana kita punya computing instances tu dekat the cloud provider, tapi since dia punya operating system, software also basically the same. Bukanlah maksudnya kita gunakan cloud computing provider tu kita totally safe. So kita akan tengok jugalah macam mana. So networking based attack, so there are several attack that target a network or process that relies on network. Okay, so this attack can be grouped into interception attack or poisoning attack. So untuk this first part, we will discuss how the end user. So selalunya interception attack dengan poisoning attack ni dia lebih efek kepada end user, orang yang menggunakan network kita. Maksudnya contoh macam kita punya pekerja. So contoh kita ada normal office worker or anyone yang using workstation. So kalau kita tak securekan network company kita tu, then this is the attack that they are susceptible to. So first kita pergi ke interception kind of attack. So the most common one is man in the middle, man in the browser attack, or reply attack. So man in the middle ni adalah what we call as classical lah. So sebenarnya very classic one. So senang cerita, kalau man in the middle ni is someone yang dekat tengah tu, dia somehow dia boleh read network traffic tu, dan dia boleh dia boleh read anything yang kita send over the network, ataupun mungkin dalam in extreme cases dia boleh ubahlah, dia boleh tampered with the data. So contoh mungkin saya bagi satu example. Dia loading. Okay, semua boleh nampak ke saya share whiteboard ni? Boleh. Alright. Okay, so let's first go to the first example. So contoh anyone here kalau kerja dia prefer kerja dekat cafe, especially Starbucks, ataupun mungkin any cafe yang provide free wifi kan.
So this free wifi contoh kita ambil Starbucks lah Saya tak cakap Starbucks tu dia contoh dekat Starbucks tu. So contoh I'm not saying that wifi Starbucks tu tak safe. So mungkin Starbucks punya services tu mungkin dia memang tak adalah ada bad intention. Tapi selalunya contoh kalau kita dekat Starbucks, so kita ada laptop. So kita akan bila kita kita akan tanya apa dia punya SSID wifi tu kan. So mungkin dekat situ akan tulis mungkin Starbucks at wifi. Betul lah kan. Okay, Starbucks at wifi. So kalau kita connect dengan betul, okay lah. So everything's fine. So by right, Starbucks dia takkanlah tiba nak do harm dekat dia punya customer. Tapi anyhow, kalau in the bad case scenario, so kalau ada orang yang nak buat your credential harvesting, so maksudnya ada satu hacker kat sini yang mana dia ada dia punya access point dia punya rogue access point, orang panggil rogue AP. So dia juga akan broadcast SSID yang sama juga. Dia akan ikut sebiji Starbucks at wifi. Kalau kita tak verify benda tu, mungkin kalau lebih-lebih lagi kalau certain free wifi punya services tu dia tak provide what we call as authentication punya mechanism. So maksudnya there is no way we can authenticate dia punya SSID ni adalah the genuine punya SSID. Japan. Okay, so contoh macam ni. So dengan tak baiknya mungkin kita ni duduk dekat luar Starbucks sikit, so mungkin kita ni lebih dekat dengan rogue access point attacker hacker tadi tu. Okay, so kita connect kat sini instead of kita pergi the real Starbucks punya wifi. So kita dah pergi dekat dia punya access point. So dekat sini apa selalu dia akan buat, dia akan buat packet dump lah, TCP dump kan. Ataupun dia ada banyak hacking tool enable macam-macam. So anyhow, sekarang ni kita dah bukanlah kita ingat kita masuk Starbucks, kita dah masuk ke hacker punya network. So dia still bagi kita ke access kepada internet. Okay, boleh dia boleh buat netting dan mungkin dia pergilah any website yang kita nak. So contoh kita buka Maybank to you. Okay, so kita hantar traffic. So since kita lalu dia punya network, dia boleh gunakan TCP dump. So untuk the first case scenario di mana dia met in the middle, dia just sniff, dia nak buat credential harvesting. So anything yang kita type, mungkin kita hantar ke Maybank punya server, Maybank to you punya server tu, so dia boleh baca lah anything yang kita tulis kat situ. So dekat situlah. So kalau Maybank tu gunakan SSL, HTTPS mungkin selamat. Tapi mungkin kalau dekat site yang mungkin dia not very secure, then yes, dia boleh bacalah. Tapi sebenarnya hacker ni pandai. So even kalau kita pakai HTTPS pun, dia boleh buat session hijacking. Dia memang ada software yang boleh buat. So basically walaupun benda tu HTTPS, dia boleh just buka HTTPS tu pun boleh. Okay. And the second case macam saya cakap tu, instead of dia just baca traffic going in and out from the network, so satu lagi yang kita boleh dia boleh buat adalah dia boleh tamper dengan data tu lah. So mungkin ini saya bagi the simplest analogy lah, tapi anyhow, contohlah kita nak hantar transaction tu RM1,000 ke certain account, contoh mungkin account Azizi. So bila dia dapat, dia tamper, dia tukar ke RM10,000 ke account dia. So baru dia hantar ke Maybank. So Maybank akan dapat the wrong data. So itu second tu, itu klasik lah untuk man in the middle. So kalau untuk ni, in your opinion, so macam mana kalau kita nak ada extra layer of protection kalau kita gunakan any free wifi out there? Ada kat sini kot, ada suggestion. Apa kita boleh buat nak securekan this kind of any suggestion?
Okay, one thing yang kita boleh buat, so that's why kita ada VPN services. Okay, VPN service. So kalau VPN service, the same thing, tapi instead of kita straight pergi ke Maybank, so selalunya dia akan dekat internet ni, dia akan ada dia punya VPN provider punya server. VPN concentrator tu. So first, kita punya komputer ni, kita akan establish a secure tunnel dekat sini. So tunnel tu basically kita buat encryption lah. Dan only lepas kita secure tunnel tu, only then our traffic will be passed through dekat Maybank. So kalau orang nak try buat man in the middle attack, is dia ada extra layer of protection lah, pasal kita encrypt semua data from our computer to the internet. So kita pakai VPN tu. So kita add another layer of protection. So that's why there is a lot of VPN services out there. So kalau you guys mungkin you guys are digital nomad, di mana buat kerja tu bukan dekat rumah ataupun ke office, selalunya akan jumpa klien ataupun selalu pergi Starbucks ataupun any free wifi punya services, public wifi especially, so bolehlah guna VPN services. Okay, question? Yeah. Alright, so seterusnya adalah man in a browser attack. So man in a browser attack ni adalah di mana your browser tu ada certain browser dia memang vulnerable, especially browser yang dulu-dulu tau. So kalau macam Chrome sekarang ni dia ada good reputation lah. Tapi anyhow, even kalau dalam Chrome sekalipun, kan kita boleh install plugin kan. Kalau kita ada a lot of extension, plugin extension. So ada certain malware tu dia somehow dia macam Trojan lah. So maksudnya dia post as a legitimate-nya extension, tapi sebenarnya bila kita dah setuju untuk install extension tu dalam kita punya browser, okay, ataupun mungkin kalau kita pergi ke website yang tak apa-apa, yang dia akan automatically akan inject extension code tu lah, dia akan install tanpa kita sedar ke dalam kita punya browser. Ini especially sangat banyak terjadi dulu-dulu bila orang gunakan Internet Explorer yang version lama 7, 6, which is very not secure lah. So daripada situ dia dah jadi man in the browser. So maksudnya yang extension yang malicious tadi tu dia dah take control of our browser. So anything that we key in dekat dalam yang kita browse dekat browser kita tu, dia dapat lah. So dia boleh dapat all of our credential, password and everything. Anything yang kita type dia dapat. So itulah man in the browser punya attack. Dan kemudiannya adalah reply attack. So reply attack ni is also another interception di mana bila kita kita macam ni dia punya analogi dia. So dalam reply attack ni dia akan bila kita nak try browse tu, dia akan bagi reply yang salah kepada kita. So contoh macam ni. So this ni saya dah tunjukkan tadi. The middle, man in the browser. Ni reply attack. So maksudnya attackers dia akan copy kita transmission before kita nak ni, dan daripada situ dia akan copy data kita tu dan dia akan reply. Mungkin dia akan hijack lah apa benda yang data pada situ, dan dia akan hantar kepada the legitimate server yang tunggu reply kita tu. Ni is also one way lah untuk interception punya attack, right? So all of these can be avoided. So kalau kita menggunakan HTTPS, VPN or some sort of digital signature, di mana kita boleh make sure yang integrity of our data when we send it over the network, right? So itu semua boleh kita prevent lah. Okay. Dan kemudiannya we have another type of attack. So tadi interception. So now we have what we call as poisoning. So poisoning ni selalunya dia akan affect end user juga. So contoh the first kind of poisoning attack is ARP poisoning, right? So anyone here ever heard about ARP table? Ada tak kat sini? Ada dealing
dekat company dia, dia ada dealing dengan ARP table. Especially dia gunakan switch. Ada tak? Contoh setiap komputer kita guna TCP/IP network tau, TCP/IP. So maksudnya dekat kita punya layer 3 tu yes kita pakai IP, tapi kita punya layer 2 tu, data link layer tu, basically we are using the Ethernet protocol. So Ethernet protocol ni dia ada what they call as ARP. Untuk dia maksudnya dia akan ada dia punya MAC address. Okay, so even though there is an IP address, so the IP address needs to be resolved into the MAC address. Okay, supaya contoh kita ada switch. Contoh kat sini kita ada layer 2 switch atau layer 3 terpulang. So this is the switch. So contoh kat sini ada PC 1. So ni ada PC 2, PC 3. Simpan analogi dia connect dengan satu switch. Okay, so contoh PC 1 punya IP adalah 192.168.0.1. Kat sini 192.168.0.2. So 192.168.0.3. So mungkin kat sini kita ada gateway kita, router kita. So 192.168.0.254 for examples. So contoh PC1 dia nak pergi ke internet. So dia akan melalui gateway. So dia akan hantar dia punya frame tu pergi ke switch. Dan macam mana switch ni nak tahu destination dia 192.168 ni apa MAC address router ni. So dia akan ada dia punya MAC address table. Dia akan gunakan ARP punya protokol tu untuk resolvekan IP address. So, contoh destination dia ni adalah IP ni. Dia punya next hop tu kan. Destination dia nak pergi ke network lain, inilah dia punya next hop punya IP. So dekat dalam switch ni dia akan ada dia punya MAC address table. So dia akan ada table macam ni. Ni saya tunjuk yang very simple one. So contoh kat sini ada IP dia. 192.168.0.254. So dan dia punya MAC address table. So contoh MAC address dia contoh 00.ee.bb.cc contoh. So bila dia tengok, oh okay, destination dia adalah this one. So MAC address this one MAC address ni, okay, dia akan forward ke sini. So what happen is in ARP poisoning, contoh kita ada satu hacker dekat sini dalam network juga. So dia pandai, dia cakap alright, aku nak baca, aku nak make sure data ni dia tak akan pergi ke the legitimate punya target. So I want to read that data. So I want to make sure that switch will redirect the data into me. Okay? Contoh dia nak buat reply attack tadi. So apa dia buat? Dia akan ada dia dalam kali Linux lah, dia boleh gunakan contoh macam Kane enable, macam-macam ada software dia akan hantar bogus ARP punya request di mana dia bagi tahu bukan, dia akan bagi tahu 192.1.0.254 ni adalah aku. Dia akan menyamar. So maksudnya dia akan nanti bila switch dapat dia akan update dia punya ni pasal switch dia tak ada there is no way untuk dia verify yang MAC address tu adalah betul router punya. So instead of dia MAC address router ni dia akan tukar ke MAC address dia punya PC tu. Dia akan tukar contoh jadi ke XX. Apalah. So instead of data tu pergi ke sini, dia akan forward kat dia. Dia baca data tu dan dia akan send balik semula kat sini. Nampak? Itulah reply attack. So itu ARP poisoning So any host yang connect dengan Ethernet network, bukan internet Ethernet, dia akan ada dia punya ARP table. Termasuklah kita punya window So contoh kalau kita nak tengok kat window kita ni arp.aim. So ni nampak. So kat sini dia punya IP address dan dekat sinilah dia punya resolution of dia punya MAC address. Contoh kalau saya nak pergi ke gateway saya ni, ni kalau dalam network saya, gateway saya adalah router saya 192.168.0.1. Inilah dia punya physical address. So kalau orang buat poisoning attack, dia akan hantar bogus ARP punya request dia ke switch. So nanti switch dia akan tukar ni kepada hacker punya. So ini dalam window. So contoh kalau macam saya ada satu core switch lah So mungkin saya boleh tunjuk network yang saya jaga.
Okay, so saya ada satu core switch microtik-nya switch. So by the way, so this is you know the real life punya ARP punya table lah. Sorry, MAC address punya table. So dia populatekan MAC address ni dia menggunakan ARP punya protokol. So no, setiap IP yang dalam network saya ni, all this nampak semua IP ni dia akan ada dia punya MAC address dia. So kalau kita buat ARP poisoning, basically hacker tu akan hantar bogus ARP punya packet di mana dia akan menyamar. Dia akan cakap no, that IP is belongs to me instead of that. So orang so switch akan automatically hantar ke dia. Right? Make sense? Jelas tak ARP poisoning ni? Right, That's dia terusnya DNS poisoning pun sama. So DNS poisoning dia yang poisoning ni selalunya yang mana dia melibatkan you know resolution. Maksudnya untuk ARP ni di mana kita nak resolutekan IP address, layer 3 address kepada layer 2 punya address. Maksudnya kepada MAC address. Untuk DNS poisoning ni pula adalah daripada IP address kepada domain name. So contoh macam kalau kita pergi you know orang sekarang ni kalau nak pergi you know nak pergi ke website, orang jarang gunakan IP address, right? So orang akan beli domain. So contoh kalau dekat sini saya ada apa ni? Saya gunakan OpenDNS sebagai saya punya DNS server. So what happen? So contoh kalau macam saya nak pergi ke uitm.edu.my, it should be resolving this IP. So this is the right one. So dalam DNS poisoning apa dia buat? Especially kalau dalam man in the middle tadi tu, kan selalunya kalau kita connect ke internet, kita automatically akan dapat IP tu melalui DHCP. So DHCP apa dia bagi? Dia akan assign kita IP address dan juga gateway dan juga kita punya DNS server. So kalau dalam man in the middle attack tadi, so kalau dia nak buat jahat dengan kita, dia akan bagi DNS attack yang dia dah compromise. So instead of contoh kita type www.uitm.edu.my, kita akan dapat IP UiTM ni, which is the valid IP. Okay, so dia sorry dia dekat UiTM dia tak support IP. Basically dia mesti domain tu. Anyhow, instead of dia point to the right IP, dia akan pointkan ke IP yang also malicious. Mungkin dia akan pergi ke phishing punya site ke apa kan. So itulah DNS poisoning. Dia tukar from legitimate URL tu dia akan resolve pada legitimate IP kepada bogus punya IP. Itu adalah DNS poisoning. Dan kemudiannya adalah privilege escalation. So sama juga kalau kita dah ada privilege escalation apa ni? Privilege escalation ni that mean we have root punya access. So bila kita ada root punya access, we can change many things. So contoh sepatutnya IP ni resolve ke sini, kita pause kita tukar maklumat tu supaya you know untuk mengelirukan orang. ERP poisoning saya dah terangkan tadi. Dia selalunya untuk ERP MAC address tu kita nak populate tu dia menggunakan ERP punya protokol. Okay, untuk steal data, prevent internet access, man in the middle, denial of service attack, semua ni is possible if we do ERP poisoning. Tapi selalunya orang akan buat untuk man in the middle lah, dia nak baca anything yang dekat tengah tu. Tapi kalau mungkin kalau kita bengang, kita nak terus you know, kita mungkin company tu kita tak puas hati, right? Ataupun kita tak nak semua orang buat kerja. Simple as that is kita buat denial of service attack. Kita buat loop, kita hantar bogus ARP punya request. So di mana semua paket tu akan pergi ke destination yang salah lah. So maksudnya kalau orang nak pergi internet, dia kena pergi gateway dia kan. So dia pergi ke gateway yang salah. So what happen is dia akan menyebabkan internet tak ada dekat dalam company tu. Ataupun dia nak hantar a large amount of traffic ke certain server pun boleh kalau dia buat ARP poisoning. Okay, DNS poisoning macam saya terangkan tadi, IP address kita akan resolvekan ke IP address yang salah, right?
Ni privilege escalation, di mana dia boleh dapatkan root access kepada server ke dalam sistem tu. Alright, next is a server attack, right? So tadi kita dah talk about poisoning attack and also redirection kan, maksudnya redirection attack. So now we go into the server attack. So macam okay, so sebelum tu untuk that two type of attack, do you guys have any question? Boleh tak? Am I going too fast ke? Okay, boleh so saya teruskan untuk server attack. Okay, so server attack ni macam-macam So contoh kita ada okay, so contohlah company kita nama dia Usaha Takwa Yang Berhad. Nama company Melayu macam ni lah Usaha Takwa Yang Berhad. Oh, right. So Usaha Takwa Yang Berhad, kita dapat IP block contoh 202. Kita subscribe dengan TM lah So kita dapat this block. Dapat /24. Okay, so so kita sebagai sistem yang baru, so contoh kita ni ada internet. Okay, so kita akan kita gunakan Telekom Malaysia punya. So somehow kita punya gateway router, kita connect dengan ISP kat sini Telekom TM. So anyhow, this is our network lah. So selalunya kita akan lepas router ni kita akan letak firewall. Okay, so dekat firewall ni kita akan filter traffic lah. So dekat dalam ni adalah kita punya corporate network. So maksudnya ni lah yang ada workstation orang, PC, boss punya PC semua kat sini lah. So anyhow kita ada satu lagi DMZ. DMZ punya segment. DMZ punya segment ni kat sini lah kita letak kita punya server-server yang public facing. Maksudnya contoh website, email. Apa lagi kita nak buat file server, VPN punya server. Sini lah yang mana orang daripada rumah, daripada internet boleh access pergi ke sini kan. So that is different many type of attack lah kita boleh, since the public facing, dia ada public IP. So bila dia nak attack tu, dia ada different kind of attack. Yang paling senang dan paling common adalah DOS attack, denial of service attack. DOS attack ni adalah the most common one, di mana dia tak perlu level of sophistication tu tak perlu. Senang cerita apa DOS attack, orang akan hantar trafik yang sangat banyak kepada kita punya server ni supaya untuk overloadkan server kita ni. Itu DOS. So mungkin dia boleh upah hacker luar, selalunya dekat dark web ada je services. Mungkin tiba company tu ada launching of contohlah dia buat promotion baju raya, contoh orang boleh order online dekat dia punya sistem. So dia punya competitor tahu mungkin dia jual pada 6/6 contoh. So dia upah hacker luar akan hantar trafik yang sangat banyak pada 6.6 supaya the legitimate user bila dia nak buka pada 6.6 tu tak boleh lah. Dia dah been overloaded by the malicious traffic. Lebih-lebih lagi pada botnet tu semua kan dia akan hantar. So orang tak dapat nak pergi website tu, company tu kerugian pasal orang tak boleh nak beli baju raya for example. Okay, kemudiannya the second type of attack kita ada web server application attack. So ini lebih-lebih lagi contoh kat web server kat website ni kita contohlah kita develop guna PHP ke, mungkin ada framework Laravel. Lepas tu kita ada mungkin ada yang pakai Node.js. Okay, so untuk dia punya front end kita pakai HTML, CSS. Terpulang lah, ataupun mungkin ada orang pakai JavaScript kan, orang suka pakai JSP. So anyhow, all of this web dia ada dia punya weaknesses, especially macam PHP so many known attack so that's why PHP dia ada selalu update dia punya version. So contoh kalau kita buat simple PHP punya site
di mana kita ada simpan data tu ke dalam kita punya database MySQL for example. So dalam website kita tu kita tak buat input validation. So contoh kita buat select from something kan, tapi kita tak buat input sanitization. So orang just letakkan SQL statement dekat dalam tu, so kita tak filter, terus kita execute SQL statement tu. So mungkin orang boleh bypass security. So tanpa dia letak username dengan password, dia boleh dapat maklumat yang tak sepatutnya. Itu tu. Ataupun orang boleh buat XSS cross-site scripting, di mana lebih-lebih lagi kalau kita ada buat JavaScript ataupun kita ada buat user input, di mana yang kita kita allow user untuk mungkin letak text file ke apa, tapi kita tak buat input sanitization. So orang boleh embedkan JavaScript, malicious JavaScript dekat dalam text file tu. Text area tu. So itu pun boleh jadi. So kat situ dia boleh buat malicious script, bila orang lain buka website kita, orang lain tu pula kena man in the browser punya attack. Malicious extension ke macam-macam itu adalah web application punya attack. So mungkin saya boleh demo sikit, mungkin nak bagi nampak itu web server application attack. So ini paling common lah, orang memang boleh cakap lah, that's why anyone here yang pernah ambil kursus OWASP ni? Ada tak? Kita tengok top 10 OWASP ni adalah dia specifically dia nak train orang atau nak bagi kesedaran berkenaan dengan web security. So lebih-lebih lagi kalau kita ni programmer, developer yang buat website, yang buat web application, please upgrade your skill set untuk tahu untuk OWASP ni So simple, supaya kita tak buat very simple punya, contoh macam buat server SSRF, security logging monitoring failure. So ni semualah. So macam dulu nampak SQL injection lah. Ni dululah. Kalau macam sekarang ni kita still tak kita develop kita punya front end tu, masih kita tak handle all of this, memang basically senang je lah So please kalau ada company nak minta bagi training, so please minta untuk pergi OWASP punya training ni supaya kita tak ulangi lah kan, all the common vulnerabilities dalam web services. So tak naklah company kita ni baru launch web app, tiba-tiba dalam seminggu dah kena deface, dah kena database dia dah leak. Okay, so this is the common one. Mungkin boleh tunjuk ada very simple SQL injection where saya tak adalah guna dekat website betul kan. So selalunya kalau saya ajar student degree tu, saya minta dia orang untuk buat SQL injection lah. Tapi yang simple dia mungkin kita boleh pakai this one. Ni memang site yang PHP MySQL punya website yang memang purposely dia untuk vulnerable, untuk bagi kita kesedaran berkenaan dengan SQL injection lah. So contoh common website, kalau kita pergi this is HTML site, HTML. So I think dia punya backend ni adalah SQL, dia punya backend adalah PHP dan MySQL. So anyhow, selalulah online form kan. So bila kita type sini, selalunya kita akan ada dia punya, kita akan forwardkan form tu kepada satu. Kalau kita guna PHP, kita akan buat PHP tu, waktu kita buat select, waktu kita hantar ke database. Tapi kalau input ni kita tak buat sanitization, so paling simple orang boleh buat, dia bagi SQL statement macam ni. So ni apa maksudnya SQL statement kat sini? Dia maksudnya any to any. So maksudnya anything yang match dia akan just jadi true. Dekat sini semua ada pengalaman kan guna SQL statement macam ni? Ada tak? Ada. Ya kan? So contoh ni paling basic lah. So kalau kita tak buat input sanitization, so kita paste sini. Ni tak tahulah kalau ada lagi website yang tapi anyhow, so kita just bypass saja kan. Nampak kita ni tu kita bypass, kita boleh dapat admin dia right contoh. Pasal dia buat any to any. So kat sini kita boleh bypass dia punya authentication. Ni basic. Right? So this is basic SQL injection. So please do input sanitization lah untuk elakkan ni. Ataupun kita sekarang ni untuk mungkin kalau company you guys
memang apa ni, selain daripada you guys lah sebagai developer tu untuk elakkan apa buat kesilapan tu dengan buat develop tu buatlah input sanitization tu. Tapi anyhow kalau you guys punya company ni memang nak ada extra layer of security, bolehlah beli web application firewall. Rasanya kami biasa by right memang kena ada lah. Web application firewall ni sebenarnya dia akan jadi orang tengah. So any web request daripada public pergi ke you guys punya web server tu, dia akan filter dulu. Dan web application firewall ni dia akan ada dia punya updated signature. So kalau ada orang baru, you know, new SQL, new type of web attack, dia boleh filter out. Kalau mungkin you guys tak ada, you know, that advanced knowledge berkenaan dengan security ni, boleh beli je appliance macam ni . So another thing is mungkin kita ada tool juga. Saya ada Kali Linux dekat sini, mungkin saya boleh tunjuk. Nak tanya, Yap. input sanitization tu sama dengan validation ke? Sama. Kalau saya tu panggil apa ni lah. Sanitization tu maksud macam ni. Kalau kita masukkan, dia masukkan dalam form kan. So sebelum kita nak terus straight away masukkan dekat SQL statement tu, kita buat if else lah. Maksudnya if else lah. Maksudnya kalau kita punya code tu, contohlah saya buat Python . So kalau macam if contohlah kita ada variable kat sini, user masukkan input kan. So mungkin kita terima daripada ini pseudocode je . So mungkinlah kita daripada form username. Contoh kan. Lepas tu if ni contoh var equals apa? Ada kita buat dia dalam apa ni? Macam tu. So contohlah kalau dia ada macam tadi tu, macam this one. Kalau tiba ada plus ke minus ke. So kita akan buat block contoh. So kita boleh buat or lagi. Buatlah macam-macam. So maknanya guide tu adalah OWASP tu. Ataupun kalau you guys contoh nak buat boleh Google je. Script ke PHP. So dia boleh bagi guide lah. Contoh kalau kita nak buat elakkan orang buat SQL injection macam tu lah. Okay. Ini kalau orang nak buat cross-site scripting lah, SSS kan. Sama juga, dia ni kena buat input sanitization. Tu yang paling basic. So, kita tengok example code dia. Dia boleh Google lah kot. Memang ada, kalau nak ajar tu ni. Saya kena ajar web security ni kelas pula. Tapi kita macam tu lah, kita punya suruh code. Basic dia, kita akan matchkan dengan karakter-karakter yang pelik. Pasal kenapa pula username orang nak ada karakter plus-plus ni semua? So, tak perlu kan? So itulah maksudnya input sanitization. Untuk elakkan orang letak script dan juga orang masuk SQL statement dekat dalam. Kalau siapa yang pakai Laravel, benda tu tak silap saya dia dah by default ada. Kalau you guys pakai apa nama database punya yang baru tu? Kalau you guys pakai Eloquent ada tak sini anyone guna Laravel kat sini? Eloquent dia ada built-in dah sanitization. Kalau pakai ni lah Eloquent kan. Okey ke menjawab soalan ni? Menjawab. Alright. So ni satu lagi, orang kalau nak gunakan Kali Linux, dia ada tool banyaklah macam-macam tool. Tapi yang selalu saya ajar student degree saya, dia gunakan SQL map lah. Di mana dia ada lagi advanced level. Maksudnya dia tak perlu nak tahu all the advanced SQL punya statement tu. Dia ada tool saja yang mana dia boleh automatically dapatkan database tu. Contoh sekejap bagi saya masa sikit. Ni Snot, nanti saya akan bagi assignment, jangan risau. Assignment pun pakai Snot. Tapi nanti saya akan bagi tahu. Tapi anyhow, jap. Let me shut down my Kali Linux first. Sekejap bagi saya masa sikit. Saya nak bagi dia network. Ada soalan boleh tanya ya, kalau anything lah kan. Ada tak jelas ke apa. Bagi saya masa sikit.
Oh, dan tadi bercakap berkaitan dengan WAF tu. Sekarang ni WAF, dia memang ada yang advance macam kalau kita beli WAF daripada tak silap saya lah. Palo Auto punya. Yang mahal punya tu lah kan. Dia ada machine learning sekali. So maksudnya kalau dia boleh kadang-kadang kalau orang nak buat SQL injection ni ada certain tool tu dia smart. Dia maksudnya dia tahu. Orang selalunya ada WAF. So untuk dia elakkan detection tu dia akan ada dia punya delay ke something. So kalau kita beli yang yang quality punya lebih WAF daripada Palo Alto tu dari AI lah, dia ada machine learning kat situ di mana dia boleh detect juga benda tu. So which is very good lah. So far yang macam dulu saya kerja, tak tahulah sekarang tapi time saya kerja tu kalau kita beli yang Palo Alto tu in my opinion lah yang paling very high punya detection tu adalah Palo Alto punya WAF tu. So anyhow, saya nak tunjuk tadi SQL injection tadi kan. Ya. Okay, so apa yang saya bagi kan kat lab student ni. Okay, ni SQL map tu. Contohlah, kita ada satu juga website yang vulnerable. Saya tak adalah test kat website yang betul. Kalau website yang betul kan nanti lain pula jadi kan. So ini benda teknik dia sama. So contoh this is ada satu juga website yang vulnerable memang kita nak untuk kita test lah SQL injection dengan concept scripting ni semua. CSRF ke. So anyhow kita boleh gunakan by the way nampak kan saya share screen ni? Okay, so contoh this one. So kita boleh gunakan SQL map. SQL map ni memang ada built-in dalam Kali tu. So SQL map. Okay. SQL map ni adalah apa ni lah tool yang kita boleh gunakan. So tanpa aku cakap panjang. So basically apa yang kita nak buat kat sini kita nak scankan all available database. Maksudnya website tu dia gunakan database apa yang dia punya untuk dekat dia punya back end tu. So kita boleh gunakan benda ni kalau nak ajar lagi lanjut memang kena memang ni lah, kena panjang lah kelas ni. Tapi now saya nak tunjukkan demo saja kat sini supaya you guys get the idea. So saya kena jadi root dulu. Root maksudnya admin right lah. So kat sini inilah website yang kita target kita tu dan dekat sini kita nak try dia punya ni input dekat sini. Ni kalau orang pakai get kan. So dia akan scan kan. Okay, dia akan buat banyak-banyak kali. Dia akan test everything. So dia buat automatic. So nampak kat sini kita boleh dia dah dapat dah database name MySQL tu. Nampak? EcoArt. So daripada kita tahu di sini dan kita boleh do further. Kita boleh letak dekat sini dia punya nama database tu supaya dia boleh scan dia punya table pula. Supaya kita boleh tahu table dalam yang tu. So benda ni dia buat automatic So daripada sini nampak dia boleh detect table yang ada dalam tu. So mungkin kalau kita tahu data dalam table tu ni semua table yang dia ada lah untuk dalam so basically ni sepatutnya tak boleh ni sebenarnya orang yang yang normal user web browser dia tak boleh lah dapat this one. So kalau kita nak tengok table .ht kita mungkin nak artis user
Kita masukkan ke dalam, dia automatic generate lah. So kita tahu kat sini MySQL dia pakai Nginx dan juga PHP, dan I think dia dah letak kat sini. Sekejap kita tengok. Hmm. Tak dapat pula. Apa, anyhow, so itulah contohlah yang basic. Orang boleh gunakan tool untuk buat SQL injection lah. So benda ni sangat bahaya lah kalau kita developer, kita tak avoid this thing from happening to our website lah. Ada soalan setakat tu? Tadi tu tunjuklah simple SQL injection. Okay, boleh Alright, so seterusnya adalah is also hijacking. So di mana kalau hijack ni dari dua maksud lah. Satu, hijack tu basically orang dah boleh dapat masuk dalam kita punya server, dia dah exploit, so dia dapat kita punya root access lah, dia dapat shell. So bila dia dapat shell, dia boleh dapatkan data daripada server kita ataupun jadikan server kita jadi botnet. Ataupun the second definition is, kalau hijacking ni orang dia macam menyamar lah, maksudnya macam server kita tu, instead of end user kita anggap itulah server kita yang betul, tapi sebenarnya dia dah redirect kepada server dia yang lain. So phishing. Dan juga kita ada overflow attack. So lebih overflow attack ni dia selalunya kalau kita ada gunakan JavaScript, any high level programming language macam C, yang di mana mungkin kita ada satu variable. So variable ni basically is the a placeholder, so tempat yang kita nak save data dalam kita punya memory. So overflow attack ni selalunya adalah di mana orang akan pecahkan stack kita tu. So maksudnya mungkin kita declare size variable tu 200 byte for example. So orang masukkan karakter yang lebih supaya dia boleh lebih daripada yang boleh lah. So itu adalah what we call selalunya buffer overflow punya attack. Dia ada juga advertising attack, exploitation of browser punya vulnerabilities pun ada. Ini yang saya tunjukkan tadi itulah. So basically web browser, lebih-lebih lagi yang old browser yang dia tak ada built-in security features. Yang kalau sekarang ni yang macam contoh macam Safari ke Chrome, Mozilla yang modern-modernnya web browser, selalunya dia ada what they call as sandbox. Di mana JavaScript yang running tu dia basically dalam satu sandbox. So orang tak boleh nak break away from the sandbox tu untuk dapat the actual access kepada kita punya window ataupun operating system. Tapi in the older browser yang lebih-lebih orang yang malas nak update browser version, so kalau dia pergi ke tempat yang ada SSS di mana ada orang ada malicious script dan pula tak ada feature sandbox tadi tu, so basically dia dapat access kepada kita punya komputer lah gunakan dia punya malicious punya script. Right? So inilah different kind of server attack. Okay, denial of service attack, the most common one macam saya cakap tadi dah, basically dia just hantar a lot of traffic kepada server tu supaya so tak payah saya ulang. Tapi kalau sekarang ni trending adalah distributed lah, so maksudnya banyak komputer yang dah jadi botnet tu, so hacker tu dia gunakan all the botnet slave tu untuk attack satu host. So supaya bila nanti kita tengok dalam firewall log, kita tengok sini IP dia daripada multiple source. Kalau kita just buat single source, senang kerja IP, senang kerja firewall tu. So basically firewall tu just block IP daripada from certain host. Tapi kalau dia DOS attack tu dia punya source tu banyak daripada banyak IP. So takkanlah kita nak block semua IP kan. So
that is why difficult lah. Tapi sebenarnya untuk for your information, kalau company yang kaya-kaya lah, lebih-lebih ISP, dia ada satu appliance nama dia Arbor. Dia ada nama dia DOS Scrubber. So di mana walaupun dia punya source tu banyak dan traffic tu ni, selalunya dia akan ada scrubbing di mana dia memang boleh block dan filter DOS punya traffic walaupun dia distributed. Kalau you guys pernah dengar Arbor, anyone pernah dealing tak dengan Arbor punya DOS ni? So kalau dekat ISP selalu memang kalau Telekom ke Time.com ke memang mostly akan belilah Arbor ni, dia akan letak dekat dia punya border network. Okay, untuk elakkan DOS attack. So this is the industry leading punya solution lah untuk DDoS punya protection. Okay. Ni untuk to give you guys some info lah. Pasal you guys nanti bekerja, you guys yang kena implement nanti network security ni. Alright, kita teruskan. Ni boleh baca sendiri. DOS. Okay, so zero day. Zero day ni adalah ni tinggal satu zero day ni kena tahu ni penting juga terminologi dia. Zero day adalah orang buat exploitation on our server using vulnerability that had not been reported yet. So maksudnya selalunya vulnerability macam saya cakap sebelum ni, kalau ada vulnerable contoh macam log4j, orang akan report kepada vulnerability punya database supaya nanti dia punya software owner boleh buat patch. Tapi untuk advanced hacker, lebih-lebih lagi macam nation state punya hacker, dia akan dia hacker tu sendiri dia discover vulnerability tu, dia takkan report lah, dia akan simpan, dia akan gunakan bila nak betul-betul masuk, dia gunakan zero day ni, di mana firewall ini yang mana bergantung kepada public punya vulnerability database ni untuk buat patching, tapi pasal vulnerability tu has not been reported in the first place. So macam mana dia nak buat signature tu? So that's why zero day ni very difficult to be untuk kita elakkan. Tetapi selalunya dia akan untuk advanced level of attacker lah, zero day digunakan vulnerabilities yang memang has not been known before, itulah zero day. Okay, boleh cross-site scripting macam saya cakap, dia take advantage kalau user tak buat input validation. So instead of SQL injection tu, kita try nak bypass SQL punya, macam contoh kita buat username dengan password tu kan, kita interact dengan database. Beza dia dengan cross-site scripting, dekat input tu kita letak script, di mana bila kita letak script, mungkin disimpan. So bila orang lain pergi masuk ke website tu, dia pergi ke text box tu, dia akan script tu akan jalan dekat dia punya web browser tu, dalam website cross-site scripting lah. Okay. Dia akan masukkan malicious instruction dekat browser daripada server tu yang kita inject kod tadi tu, dia akan kena kepada web browser victim yang seterusnya yang browse website kita tu. Dia baca ni contohlah macam ni, dia masukkan dekat sini field ni, dia masukkan script supaya nanti orang lain masuk, dia kenalah malicious script tu. SQL saya dah tunjuk tadi, contoh macam ni whatever ni, A.A ni maksudnya any to any kalau dalam SQL punya statement. Okay, supaya kita boleh bypass kan. Contoh, kalau kita nak erase, kita drop table kan. Kalau yang bahaya ni, kita letak kat dalam tu, drop table, bayangkan. Kita dropkan table tu, habislah semua data dalam database tu. Okay, ada soalan ke setakat ni? Boleh saya teruskan? Right. Okay, so untuk hijacking adalah several server attack are result of threat actor commandeering a technology and then using it for an attack. So contoh macam session hijacking, URL hijacking, domain hijacking, clickjacking. So kalau macam session hijacking ni, maksudnya kalau dia akan
in tandem. Dia akan gunakan dalam man in the middle attack tadi, kita ada satu session yang valid di mana dia akan hijackkan SSL punya session tadi tu. So hacker tu boleh dapat punya session tu. So bila server tu dah verify, dia ingatkan yang hantar traffic tu adalah from legitimate user, tapi sebenarnya adalah daripada orang yang salah. So okay, session hijacking lah. So selalunya dia akan gunakan dengan SSS. Okay, di impersonate people tu. Okay, ataupun buat URL hijacking where user are directed to fake look alike site. Ni saya dah tunjukkan minggu lepas kan. Kita buat kita buat clone site tu kan, kita nak buat credential hijacking. So instead of URL tu mungkin kalau facebook.com tu, so kita tukarlah ke Facebook atau tu kita tukar ni dan dia pergi ke fake site yang kita buat, yang kita clone tadi tu. Okay. Domain hijacking pun sama. So instead of pergi ke known punya web server, kita tukar kepada IP yang salah tapi kita clone juga website tu. Itulah domain hijacking, saya dah terangkan tadi juga. Next is clickjacking. So clickjacking ni adalah user is tricked into clicking a link that is other than what is appeared to be. So ni dia akan digunakan juga dalam phishing punya email. So nampak macam pergi link yang sebenar tapi sebenarnya dekat back end tu sebenarnya dia pergi ke satu, dia akan redirect kepada site yang malicious. Selalunya dia akan gunakan iframe dalam HTML tu. Okay. Overflow attack saya cerita tadi, kita ada buffer overflow, integer overflow attack. Okay, macam tadi lah, dalam RAM kan, variable tu basically dia just placeholder dalam RAM tu. So selalunya dia ada fixed length. So bila kita kita tak buat input sanitization, orang selalunya ni untuk JavaScript lah, orang yang buat programming language yang boleh ada low level punya access, memory punya access. Tahu saya PHP tak ada. PHP basically dia tak silap saya dia tak boleh nak directly access memory lah. So far tak pernah lagi saya jumpa orang buat buffer overflow dengan version PHP yang sekarang. Tapi kalau untuk buffer overflow ni, kalau dulu saya belajar, kita akan buat dekat Java ataupun C++ ke atau C. Yang mana dia boleh ada direct memory access. Daripada situ kita boleh buat buffer overflow. Kita satu variable tu kita pecahkan, maksudnya pecah lah, kita overflowkan dia supaya the malicious code tu kita akan letak dekat at the end portion tu supaya dia pergi ke memory stack yang tak sepatutnya, memory address yang tak sepatutnya. Attacker can overflow the buffer with a new address pointing to the attacker malware code. Betul lah, this is nanti boleh baca, tapi anyhow itulah konsep dia. Dia gunakan the fixed memory size, dia akan try overload kan, at the end of it dia akan letak dia punya malicious punya code. Integer pula is a condition that occurs when the result of arithmetic operation exceed the maximum size of the integer pun boleh. Contoh kalau kita declare int, kan kalau contoh untuk float, kita ada float, kita ada float short dengan long kan. So kalau macam ini data type, kalau untuk float 32, so mungkin dia hanya support up to berapa million punya arithmetic, tapi orang akan try hantar data tu, dia punya value tu mungkin lebih pada certain limit tu dan dia akan menyebabkan overflow of the integer value. Okay, pun boleh. Okay, boleh lagi ke? Saya sebenarnya ada satu lagi nak tunjuk network attack jugalah. Basically orang boleh buat exploitation menggunakan FTP. Nak tengok ke ataupun boleh ke saya demo sekejap? You know, give you some idea lah. Is it okay? Okay, so satu lagi dalam network kind of attack ni, server kita selalunya kita akan banyak services. Selain pada web services, kita ada file services, email services. So, contoh, saya kena tutup balik kali ni saya supaya nak bagi dia network access. Ada soalan boleh tanya, no problem. Ni open up my Linux.
Okay, so saya sini ada satu server. Kecil sikit Dia besarkan tak? Nak zoom. Okay. Boleh nampak tak? So saya ada satu server di mana server ni dia run macam-macam servis lah. So kalau kita tengok kat sini, Nextcloud.mp, dia macam-macam web service dia ada, FTP ada, port 21 ada kan. So semua ni ada satu server lah. So kita anggaplah inilah server yang company kita tadi So anyhow, server ni saya dah connectkan dengan virtual network ke dalam saya punya Kali Linux. So server ni IP dia adalah 192.168.114.15 kan. Okay, so kita buka Kali saya tadi. Okay. So saya try lah ping saya punya server tadi, dia boleh reachable lah 192.168.114.15. Okay, boleh Alright. So selalunya hacker nak buat apa? The first thing dia akan try scan dulu. Dia akan try scan. Dia akan scan tu dia ada macam-macam network scanner lah, tapi yang selalu yang orang pakai adalah Nmap. Nmap Nmap.s. Nmap. Kita letak IP server tadi. Sorry, kena tunggu. Okay, kali ni kita anggap dia Kali Linux ni dia adalah attacker punya machine lah. So Nmap akan do the network scanning. So dia akan hantar scanning punya traffic lah. Dia akan try hantar every port. So kat sini kita boleh tahu server tu apa port yang buka. Oh by the way sorry, boleh nampak ke text ni ke kecil sangat? Nak saya besarkan lagi. Depan ni you guys kena buat ni tau. Tapi buat snot lah. Boleh nampak? Okay, kalau kat sini kita tengok kat sini dia bagi tahu OS dia apa, Linux. Siap kita tahu version apa. So kita tahu lagi dia punya MAC address. Okay, so anyhow kat sini yang penting dekat sini. Kita tahu port apa yang buka. So contoh, oh banyak HTTP ada. So mungkin yang saya nak tunjukkan kali ini adalah dekat port 21 ni. So saya kita boleh nanti ada satu lagi scan, kita akan buat nama dia Christmas scan, di mana dia akan tahu FTP ni dia guna software apa. So anyhow kita dah tahulah, anyhow kita assume kita dah tahu dia version apa, dia gunakan VSTPD untuk FTP server tadi. So kita boleh gunakan Metasploit macam saya terangkan tadi. So Metasploit itu adalah satu database yang dia akan simpan. Kalau kita kat sini, dekat sini. Metasploit ni dia ada semua database of known exploit yang boleh kita guna. Okay, selalunya dia akan buat exploit ni daripada vulnerability database yang orang dah report dekat CVE tadi tu. Dia akan dia akan buatkan exploit tu, mungkin ada hacker tu dia akan contribute, so kita boleh copy je exploit tu. So semua tu ada dalam Metasploit tu. So sekejap Kalau you guys nak yang saya bagi kat student degree ni pun boleh. Saya punya lab exercise ni. Kalau nak lah, kalau berminat. Okay, so kita boleh buat
Okay, so kita tahu dia gunakan VSTPD tadi, so kita pastekan. Okay, kita tengok ada tak? Oh, okay, ada. So ini adalah exploit untuk FTP server tadi tu. So kita nak gunakan saja, kita gunakan command use. Okay, kita gunakan, betul kita kena bagi target IP. Kita buat set rhost. Okay, so IP server tadi adalah 192. Ni tadi, ni IP dia. So kita boleh start untuk exploit. Option. Target host betul, kita akan buat port 21, kita akan gunakan this backdoor, right? So kita akan buat exploit. Oops, lap. Okay, dia exploit, so nampak dia buat, dia check, oh okay, VSTPD versions berapa, right, found shell, so nampak satu shell session dah open. So sekarang ni, tanpa kita tahu password atau apa, sekarang ni kita dah ada backdoor, maksudnya kita ada boleh shell of the server yang this one. So kita dah in dah. So daripada ni, contoh kita sini, so kita boleh check lah, kita buat. So kita tahu, alright. This one, lepas tu kita boleh, nak pergi ke root dia ke. So now kita dah boleh ada shell session of the server. So kita boleh apa-apa lah, kita boleh install backdoor, kita boleh buat rootkit, kita boleh buat privilege escalation, anything. Kita boleh jadikan dia botnet. So this is what we can do lah, right? This is example of we are exploiting the weaknesses of the FTP. Okay, ada soalan sekarang ni? Okay guys. So saya teruskan sikit lagi sebelum kita teruskan dengan pembentangan. So next is advertising attack. So there are several attacks attempt to use ad or manipulate the advertising system. So two most common is advertising dengan ad fraud. So selalunya ini adalah hacker kadang-kadang, dekat website tu kan kita ada, sometimes ada certain website tu dia subscribe dengan AdSense ataupun any pop-up punya advertising. So sekarang ni advertising tu sendiri dia boleh buat phishing dekat situ. So mungkin dia iklankan ke kan judi punya site ke, di mana dia akan pergi ke satu judi punya site, skim cepat kaya ke, pergi ke site tu dia nak minta user dengan password pula, masuk ke situ dia boleh buat credential harvesting pula. So dalam advertising ni, a threat actor use a third party advertising network. Banyak macam dia ada Google AdSense. Kalau kat Malaysia ni silap ada yang selalu orang guna tu, Nafnang. Dia memang kalau website dia nak dapat duit, so maksudnya dia akan advertise dengan this advertising punya plugin ataupun dia nak letak advertisement dekat website dia untuk dapatkan nak dapat monetization. So itulah malware ni dia akan orang threat actor ni dia akan gunakanlah that platform tu untuk buat judi punya ke phishing punya ni, so supaya dia punya mangsa tu, end user tu akan klik ad tu, skim cepat kaya ke apa ke, ataupun dia cakap free software ke, dia akan klik dan dia akan download trojan, malware ke, ataupun dekat browser extension yang tak sepatutnya ke, antivirus yang dia cakap antivirus yang free tapi sebenarnya dia bukan antivirus, dia adalah malware sebenarnya. Betul So macam-macam lah. So macam mana nak prevent dia? So website operators are unaware of the type of ad that are being displayed. So user have a false sense of security going to the mainstream website. So of course website ni dia nak monetize kan. So bukanlah dia control ad tu. Yang control adalah ad provider tu. Tapi ad provider pun nak duit je. So that's why threat actor ni boleh take advantages on that. So kalau dulu zaman-zaman yang still ada flash, kalau mungkin dululah kan, ada flash plugin tu kena tutup lah. Tapi sekarang ni sama je. Even sekarang ni mungkin flash dah tak ada,
dah ganti dengan HTML5 ataupun any rich content punya ni, tapi still sama dia punya fundamental dia. Kalau orang still letak phishing ataupun orang pergi redirect kita ke website yang tak sepatutnya, once orang dah pergi ke website tu, then benda tu sajalah. Maksudnya bila kita pergi ke situ, habislah orang dah jadi mangsa. Ad fraud, boleh baca lah. Dalam advertising tu sendiri, orang boleh letak fraud lah, scam. Okay, so browser vulnerabilities tadi saya dah terangkan, selalunya dalam extension ke plugin ataupun add-on. So selalunya extension tu lah, macam setiap browser dia akan ada dia punya extension dia. So kalau nak buat man in the browser punya attack tadi tu, dia akan trick user tu untuk install extension yang tak sepatutnya melalui yang tadi tu, malware mail advertisement tadi, dia mungkin dia klik kan, cakap do you want to have free antivirus? Dia klik. Sebenarnya antivirus tu tak apa-apa. Ataupun mungkin orang selalunya saya tengok dekat web browser tu orang install extension yang search extension. Dia kat search extension ni lagi bagus lah, apalah. So sebenarnya bila orang gunakan search engine search extension tu sebenarnya extension yang malicious lah, yang tak bagus. Okay. So daripada situ dia akan download script instruction yang tak sepatutnya. Right? So itulah contoh extension, plugin, saya terangkan semua ni add-on, nanti you akan baca. Ya, so itu saja untuk lecture minggu ni. So to recap back what we have learned. So some attack are designed to intercept network communication, macam man in the middle attack tadi. Dia gunakan macam saya cakap tadi itulah, macam dekat wifi tadi tu, dia cuba advertise SSID yang sama. Kita dapat pula connect dengan SSID tu, kita ingat macam biasa je, tapi sebenarnya dia kat tengah tu dia ada man in the middle, mungkin dia ada TCP dump ataupun Wireshark. Software Wireshark tu di mana dia boleh baca paket kita tu, dan dia boleh either dia baca sensitive information yang kita hantar, ataupun dia boleh buat hijacking, ataupun dia buat replay attack. Dan kemudiannya kita ada poison attack. Dia nak cuba kelirukan switch tu untuk hantar ke destination yang tak betul. We have also DOS attack, DNS amplification attack, SSS, SQL injection macam saya tunjukkan tadi, right? Ataupun kita boleh exploit weaknesses dalam services tadi gunakan Metasploit. So that is the most common way of we are attacking the server using a network, right? So that's about it. Kita akan sambung nanti. So do you guys have any question? Saya nak tanya. Yes, boleh. Yang buffer overflow tadi kan? Dia punya attack tu, dia buat guna tools ke dia attack macam injection SQL tu? Bukan. Selalunya buffer overflow ni dia agak susah. Pasal dia kena have some programming punya skills. Macam saya cakap tadi, buffer overflow ni selalunya orang tak buat dekat web. Orang akan buatkan macam yang punya sistem. Ada sistem macam contoh POS punya sistem tak? Kadang-kadang kalau orang dekat dulu-dulu kan, kalau kita tengok macam banker ataupun orang punya POS punya sistem ni, yang dia punya sistem tu dia gunakan Java ataupun C++ tu. Tahu. So sistem yang lama ni, selalunya itulah, bila kan sistem yang lama pun mesti dia nak dapatkan input. Contoh kalau macam POS sistem tu, orang nak masukkan barcode punya number kan. So kalau dia tak betul-betul variable tu, dia tak betul-betul declare fixed size, ataupun dia tak check betul-betul dia punya memory space tu, boleh buat buffer overflow ni attack ni. Ni dulu-dulu. Macam sekarang ni untuk web based system, dia lebih kepada SQL injection, SSL macam tadi tu. Input juga, tapi cara dia buat tu lain. Dia bukan pasal web based system ni macam PHP, Node.js ni, dia tak boleh nak access directly memory space tu. Pasal dia basically just macam panggil interpreted punya system lah, senang cerita. Dia tak boleh nak access memory space tu direct. Macam tu lah. Okay, so senang cerita buffer overflow ni untuk dulu-dulu punya sistem. Tapi ada tapi surprisingly still ada kalau tengok macam even UiTM. Kalau siapa kat sini pernah pergi bayar duit dekat Bendahari UiTM? Ada tak? Tak ada. Kalau pergi tengok sistem Bendahari UiTM, dia still yang hitam putih tu, yang warna hijau, lepas tu dia still pakai Java tu. Yes, itu boleh. Itu.
Sebab saya sekarang sistem office saya tu ada lagi guna VB6 tau. So dia macam sistem yang lama. So saya just macam okay tau. Oh, dia pakai apa? Visual Basic? Tak, VB6. VB6 tu .NET punya yang lama tahun 90-an punya code. Yes, itu je boleh. Yang tu lah. Sungguh. Dia lain sikit. Susah sangat nak masuk daripada ni. So dia punya interface tu yang macam apa CLI tu kan? Hitam putih. Macam tu. Itu boleh. Yang tu lah. Okay, faham. So sama jugalah dekat input tu ataupun kadang-kadang dekat sistem tu kadang-kadang kita boleh attach file kan, attachment file dekat situ. Lebih-lebih lagi orang akan buat attachment tu. Attachment tu orang akan buat attachment tu besar sangat. Lepas tu nanti at the end of the file tu dia akan letak malicious code tu. So bila dia dah buffer, dia dah pergi ke memory space yang lain, dia akan loadkan malware tu ke dalam server. Oh, masa tu lah dia override. Okay, faham. Yes. Tu hati-hatilah. Alright. Thank you. Alright. Okay, I think that's all. Cuma sekarang ni saya nak bincang dengan all of you. So, okay. So, ni habis lah lecture kita.